matamu mengalir laju, perlu membasah tubuh dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga umat di syurga. Ujian ratahan jiwamu, memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu, melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu, melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu, menitip hadiah salat. Allah memi'rajmu, merawat duka, meneguhkan jiwa. Allahumma salli ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimi. Air matamu mengalir laju, perlu membasah tubuh dan baju.
Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga umat di syurga. Ujian ratahan jiwamu, memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu menitip hadiah salat. Allah memi'rajmu merawat duka, meneguhkan jiwa. Allahumma salli ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimi. Air matamu mengalir laju, belum membasah tubuh dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas
Semoga umat di syurga ujian rataan jiwamu memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih Allah yang Maha mencintai. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma lakal hamdu hatta tarda, wa lakal hamdu idza radita, wa lakal hamdu ba'da ridha, wa usalli wa usallim ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina wa zukhrina Muhammad sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, amma ba'd. Terlebih dahulu, Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah Azza wa Jalla atas pertemuan kita pada malam ini, sahabat-sahabat semua. Dan Ustazah mengucapkan jutaan terima kasih kepada seluruh jawatan kuasa, seluruh pegawai daripada Jabatan Wakaf, Umrah dan Korban Bank Rakyat dan Surau Al-Barakah Menara Berkembar Bank Rakyat yang membawakan program kita pada malam ini. Dan Ustazah mengucapkan jutaan terima kasih ya, menghargai kepada sahabat-sahabat, tuan-puan, adik-adik, kakak-kakak, anak-anak semua yang turut sama berada dalam majlis kita pada malam ini. Ya, mudah-mudahan ia juga adalah sebahagian daripada majlis yang ada di atas muka bumi ini yang diperkirakan sebagai sebuah majlis yang mendekatkan diri kita kepada Allah Azza wa Jalla, insya-Allah. Kita mulakan terlebih dahulu pertemuan kita pada malam ini dengan Ummul Quran Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-Rahmanir Rahim. Maliki yaumiddin. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. Apa khabar semua sahabat-sahabat tuan-puan yang dikasihi sekalian? Boleh dengar tak suara Ustazah dengan jelas? Visual, audio semua jelas ataupun tidak? Mungkin boleh berikan komen dalam ruangan komen ya di Facebook Live kita. Akila Fik Adam, Puan Mazni Kordi, boleh jelas tak gambar ke suara ya? Harap-harap semuanya jelas, insya-Allah. Okey, Alhamdulillah ya. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, sebelum kita masuk kepada tajuk yang akan dibincangkan pada malam ini, terlebih dahulu Ustazah ingin membuat beberapa makluman ya. Mudah-mudahan kita semua dapat memberikan perhatian juga kepada info yang akan Ustazah berikan pada mukadimah
pertemuan kita pada malam ini. Sebenarnya tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ya, Surau Al-Barakah, Menara Berkembar Bank Rakyat, ya, telah pun memperkenalkan seperti mana tahun lepas, memperkenalkan menguruskan pelaksanaan ibadah korban, ya, seperti mana yang telah berlaku 5 tahun, ya, 5 tahun berturut-turut telah melaksanakan pengurusan ibadah korban. Jadi sahabat-sahabat sekalian, ya, Ustazah mewakili Surau Al-Barakah Menara Berkembar Bank Rakyat, ia mengajak semua yang ingin melaksanakan ibadah korban pada tahun 1442 Hijrah dengan memberikan amanah tersebut kepada pengurusan Surau Al-Barakah Menara Berkembar Bank Rakyat, maka dijemput untuk melakukan yang sedemikian. Pada tahun ini, Surau Al-Barakah Menara Berkembar Bank Rakyat akan menguruskan pelaksanaan ibadah korban seperti berikut. Yang pertama, korban lembu akan dilaksanakan sepenuhnya di Malaysia. Sembelihan dan agihannya juga akan dibuat di negara kita Malaysia. Dan yang kedua adalah korban kambing, di mana kambing akan disembelih di Australia, iaitu di pusat sembelihan yang diiktiraf dan disahkan oleh JAKIM, dan daging kambing tersebut akan segera dibawa pulang ke Malaysia untuk diagihkan. Jadi untuk maklumat lanjut, boleh layari Facebook Surau Al-Barakah atau hubungi talian 017-260-3583 atau 012-2188-726. 012-2188-726. Bagi yang masih belum berkemampuan, menyimpanlah untuk berkorban di musim yang akan datang, simpanlah di akaun simpanan I tabung korban di Bank Rakyat, bank pilihan anda. Okay, insyaAllah mudah-mudahan dibukakan pintu hati kita semua, ya, untuk melaksanakan ibadah korban pada tahun ini, dan alhamdulillah boleh pilih, ya, pengurusan Menara Berkembar Surau Al-Barakah Menara Berkembar Bank Rakyat untuk menguruskan korban tuan-tuan dan puan-puan pada tahun ini, insya-Allah. Baik. Sahabat-sahabat sekalian, pada malam ini tajuk kita ialah tentang berkenaan dengan pengorbanan, ya, korban mereka dan korban kita. Dan bila kita menyebut sahabat-sahabat sekalian tentang pengorbanan, kita tidak lari daripada menyebut tentang perjuangan, ya, tentang perjuangan. Dan Ustazah akan cuba mengupas pada malam ini untuk kita mengambil satu hikmah ataupun ibrah, pengajaran kepada diri kita masing-masing yang kita akan sesuaikan dengan keadaan kita, ya, suasana kita dan sebagainya, dan dengan mengambil kira bahawa pada ketika ini sahabat-sahabat sekalian, kita semua, ya, didedahkan, ya, kita semua bersama-sama, ya, seluruh umat Islam di seluruh dunia sekarang tertumpu kepada perjuangan dan pengorbanan yang dilakukan oleh saudara-saudara kita seakidah, tuan-puan sekalian, di bumi Palestin, khususnya di Gaza ataupun di Gaza. Jadi sahabat-sahabat sekalian, untuk kita melihat perjuangan, pengorbanan dan isu ini, ya, supaya isu ini tidak hanya semata-mata menjadi hanya mencetuskan sentimen, ya, sentimen hanya semata-mata sentimen kemarahan ataupun sentimen kesedihan ataupun hanya sentimen yang berkisar kepada sentimen emosi semata-mata. Walaupun sahabat-sahabat sekalian sangat penting, sangat perlu, ya, jangan sampai sahabat-sahabat emosi pun tak ada, ya, langsung tak ada rasa belas kasihan, langsung tak ada rasa sedih, langsung tak ada rasa kebimbangan, ya, rasa empati kepada sahabat-sahabat dan saudara kita di luar sana. Jangan sampai langsung tak ada. Alhamdulillah bila mana ada perasaan itu dalam diri kita. Tapi sahabat-sahabat sekalian, kita harus melihat dengan lebih komprehensif, ya, dengan lebih mendalam. Ya, kita harus sama-sama saling sedar menyedarkan di antara kita bahawa isu ini bukan hanya semata-mata dilihat dengan sentimen sahaja, sentimen emosi semata-mata.
tapi kita melihatnya dengan penuh tanggungjawab bahawa di sana ada tuntutan kepada kita, ada peranan kita, ada tanggungjawab kita sahabat-sahabat sekalian, ya, dalam bersama-sama dalam perjuangan dan pengorbanan, ya, yang sewajarnya kita lakukan sesuai dengan keadaan kita di sini. Jadi insya-Allah pada malam ini, ya, Ustazah pun cuba nak menyusun bahasa sebaik-baiknya sebenarnya, ya, supaya senang sahabat-sahabat faham, ya, biar kita boleh nampak betapa seriusnya kehidupan ini. Kehidupan yang merupakan sebuah amanah daripada Allah Azza wa Jalla. Kalau kita tak nak sedarkan diri kita betul-betul, ya, kalau kita tak nak gerakkan diri kita betul-betul, ya, apakah kita fikir ada orang lain di luar sana yang lebih berupaya untuk menggerak dan menggegarkan kita, ya? Kita yang paling dekat dengan diri kita ni pun, ya, tak mampu nak buat apa-apa. Jadi malam ini sahabat-sahabat sekalian, ya, dalam ruang yang ditaja, dibawa oleh surau Al-Barakah, Menara Berkembar Bank Rakyat, ya, Ustazah mengambil kesempatan untuk berbicara tentang soal pengorbanan. Ya, dan pengorbanan yang kita sebut ini pasti ada berkait dengan perjuangan. Ya, perjuangan dan pengorbanan ini tuan-puan sekalian ada dua perkara, ya, yang macam kembar juga. Ini bukan saja Menara Berkembar Bank Rakyat, ya, bahkan pengorbanan dan perjuangan juga adalah dua perkara elemen yang berkembar, ya, dalam hidup kita. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, pertama sekali isu konflik di Palestin ni tuan-puan sekalian, ya, harus kita faham dari segi sejarahnya juga. Ustazah percaya dan faham bahawa bila menyebut tentang sejarah ni, ada segelintir kita rasa macam benda tu sangat berat untuk didengar. Ya, ataupun rasa macam alah sejarah ke? Mungkin ramai juga di kalangan kita antara subjek tak minat dulu pun subjek sejarah kot, ya. Jadi bila sebut tentang sejarah ni memang rasa lemah lutut ada, ya, macam-macam rasa lah bila sebut tentang sejarah. Tapi subhanallah tuan-puan sekalian, ya, sebenarnya mungkin masa kita belajar sekolah menengah dulu, kita belum nampak betul-betul kepentingan sejarah tu. Jadi bila rasa terpaksa belajar sejarah, ya, semata-mata nak skor untuk SPM, jadi macam-macam lah rasa dia, ya, macam-macam rasa. Tapi pada hari ini, ketika mana kita mungkin sudah berada pada usia kematangan, ya, kita dah melalui sebuah kehidupan. So, kita belajar sejarah bukan sebab nak skor SPM, tuan-puan. Kita mendengar sejarah, memahami sejarah, mendalami sejarah, bukan kerana keperluan-keperluan tadi. Tapi Masya Allah, subhanallah, sejarah tu adalah satu perkara yang sangat penting untuk kita faham. Supaya kita boleh menjiwai pengorbanan. Supaya kita boleh menjiwai perjuangan. Sebab tu kena faham sejarah. Jadi atas nama untuk kita berkorban di jalan Allah, untuk kita berjuang di jalan Allah, untuk kita benar-benar menjadi hamba Allah yang Allah redai, yang Allah kasih, so kita kena faham apa yang telah berlaku dulunya. Bahkan kita sebagai umat Islam, Masya Allah, subhanallah tuan-puan sekalian, kita dibawa kepada sejarah yang lebih awal lagi. Sampai pada Nabi Adam AS, ya. Apatah lagi tentang sirah Rasulullah SAW, tentang kehidupan para nabi, ya, untuk menjadi iktibar kepada kita semua. Jadi sebagai umat Islam, kita sangat dekat dengan persoalan sejarah. Ya, kita memang sentiasa berada dalam keadaan siap siaga, seronok, teruja untuk belajar sejarah. Jadi tuan-puan sekalian, Ustazah cuba memudahkan, ya, tentang sejarah. Apa yang berlaku sebenarnya di Palestin tu? Ya, apa yang berlaku sebenarnya? Jadi Ustazah nak memudahkan, nak meringkaskan. Jadi harapnya dengan ringkasan yang Ustazah buat ni sahabat-sahabat, kita boleh nampak sikit sebanyak gambarannya. Sudah pastilah kalau untuk mendalaminya, ini kena buka kitab sejarah lah, ya, kena berguru lebih lagi lah kan, ya. Tapi Ustazah mengambil kesempatan ni dengan meringkaskannya. Baik. Sahabat-sahabat sekalian, sebenarnya bila kita panggil, ya, kita kata tentang negara Yahudi, ya, penubuhan negara Yahudi ni, sebenarnya ia adalah satu perkara yang sebenarnya macam hasil rekaan dan ciptaan di Amerika Syarikat pada tahun 1896. Ya. Jadi sejarah penciptaan bangsa Israel dan penubuhan negara Yahudi
berlaku pada tahun 1896 di Amerika Syarikat. Ini kalau kita nak merujuk kepada yang ada sekarang ni, yang ada sekarang dekat Palestin ni yang telah menceroboh, yang telah mengambil tanah-tanah orang Palestin. Jadi ia adalah satu ciptaan, maknanya direka cipta dibentuk pada tahun 1896. Jadi sebenarnya sahabat-sahabat sekalian, pandangan yang mengatakan bahawa mereka yang menduduki, yang menceroboh tu, bukanlah datang ke Palestin atas nama kerohanian, atas nama semangat keagamaan mereka masing-masing. Tapi dia lebih kepada satu dasar penjajahan, penaklukan yang dicipta pada tahun 1896. Okey, ini Ustazah ringkaskan. Pasti sebelum tu ada lagi sejarah-sejarahnya tuan-puan sekalian. Baik. Dan kalau kita melihat negara Yahudi ini ditubuhkan dalam deklarasi Balfour pada tahun 1917 apabila Britain membenarkan kemasukan orang-orang Yahudi beramai-ramai ke Palestin yang ketika itu mula menjajah dan menafikan hak rakyat Palestin ke atas tanah air mereka. Jadi ketika mana dijajah oleh Britain, so dalam deklarasi Balfour 1917, negara Yahudi ditubuhkan dan kemudian orang-orang Yahudi dibenarkan untuk masuk secara beramai-ramai ke Palestin. Menteri Luar Britain ketika itu, Arthur James Balfour memberikan hak kepada orang Yahudi untuk mereka duduk ramai-ramai di Palestin serta membentuk negara haram Israel. Jadi daripada awal lagi sebenarnya sahabat-sahabat sekalian, penubuhan itu kalau dilihat pada undang-undang antarabangsa pun adalah sesuatu yang tidak sah. Tapi kita kena faham bahawa Yahudi dalam satu dekad yang lama telah menguasai Amerika Syarikat, menguasai negara-negara barat dalam pelbagai aspek yang penting, terutamanya politik, keuangan, ekonomi, media, pendidikan, hiburan, bahkan segenap cara hidup. Lebih awal daripada itu, pada tahun 1099, tentera salib telah menawan Palestin dan maknanya telah menawan Palestin, tuan-puan sekalian, dan dapat menguasai, sebelum tu dapat menguasai hampir 200 tahun. Jadi sebelum itu pada tahun, kalau kita tengok lebih awal lagi, 638 Masihi, sebenarnya Palestin berada di bawah empayar Islam setelah ditawan daripada kerajaan Rom pada ketika itu. Kalau kita tengok pada tahun 1187 Masihi, Salahuddin Al-Ayyubi, ia telah pun menakluk, tuan-puan sekalian, Palestin, kekallah Palestin dalam keadaan yang aman damai, yang kemudiannya berada di bawah kerajaan Uthmaniyah sehinggalah keruntuhannya. Jadi kalau kita lihat, sebenarnya daripada deklarasi Balfour tahun 1917, itulah yang kita dapat lihat bagaimana Britain seolah-olah telah menyerahkan Palestin tu sewenang-wenangnya kepada Yahudi. Ini cerita sejarah, tuan-puan sekalian. Tapi akhirnya sahabat-sahabat sekalian, antara Yahudi dengan Britain juga berlakunya konflik yang besar. Jadi Britain undur terus daripada negara, daripada tanah Palestin tu, dan kemudiannya bermulalah pembukaan penaklukan negara Palestin oleh orang-orang Yahudi secara bermaharajalela. Dan kita harus faham bahawa penaklukan-penaklukan ini, segala bentuk kezaliman ini sebenarnya mendapat dana yang sangat besar daripada Yahudi-Yahudi yang berada di seluruh dunia, terutamanya daripada Amerika Syarikat dan negara-negara sekutunya. Kita dapat lihat pada tahun 1935 seramai kurang lebih 62,000 Yahudi telah berkumpul. Jadi di waktu itulah mereka telah memulakan pembunuhan beramai-ramai, pengeboman, penghapusan etnik dan sebagainya.
sehingga menyaksikan pada tahun 1939 5,000 orang-orang Palestin telah pun syahid mempertahankan tanah air mereka. Kemudian pada tahun 1942 Zionis Yahudi menuntut sokongan Amerika Syarikat terhadap penubuhan Israel. So mereka tak puas hati, sekarang mereka nak sokongan negara-negara besar dunia untuk menyokong penubuhan negara Israel. Jadi sahabat-sahabat sekalian, setelah disokong oleh Amerika Syarikat dan sekutunya pada 14 Mei 1948, David Ben-Gurion telah mengisytiharkan negara Yahudi yang dikenali sebagai Israel yang mendapat sokongan penuh Amerika Syarikat dan Soviet Union pada tahun 1948. Nampak tuan-puan, diisytiharkan pada 14 Mei 1948 dan pada 15 Mei 1948 berlakulah hari paling gelap dalam sejarah ummah yang disebut sebagai Hari Nakbah, tuan-puan sekalian, di mana sehari selepas pengisytiharan negara Yahudi diisytiharkan oleh David Ben tadi, yang disokong penuh oleh Amerika Syarikat dan Soviet Union pada 15 Mei, tuan-puan sekalian, diusirlah berjuta-juta rakyat Palestin, dibunuh, dihalau, tuan-puan sekalian, sehingga maknanya ribuan lah tuan-puan sekalian yang syahid, yang menjadi pelarian pada 15 Mei, bermula daripada 15 Mei 1948. Jadi maknanya sahabat-sahabat sekalian, kita dapat melihat bukan saja dari sudut maknanya kita kata ini adalah satu pergolakan kerana pertembungan tiga agama. Ya, itu benar tuan-puan sekalian. Tapi malam ini Ustazah membawakan satu sejarah yang menunjukkan bagaimana kejahatan kaum itu sendiri yang memang merampas, mengambil dengan penuh kezaliman, melakukan pengusiran, pembunuhan, dan ianya berlaku daripada tahun yang Ustaz sebutkan tadi tuan-puan, daripada dulu sampailah ke hari, ke malam saat yang kita sedang bicarakan ini, sampailah ke tahun 2021. Perjuangan itu terus saja berlaku dan Masya Allah, Subhanallah tuan-puan sekalian, bumi Gaza yang sangat kecil itu terus dipertahankan, terus Allah berikan kekuatan, kekuatan pertahanan, bermakna tidak pernah menemui kekalahan sampai ke hari ini. Perjuangan diteruskan dan demikianlah yang kita saksikan sahabat-sahabat sekalian, pengorbanan dan perjuangan mereka daripada generasi kepada generasi, Masya Allah, Subhanallah, sehinggalah ke hari ini di mana satu ibrah yang besar sahabat-sahabat sekalian untuk kita lihat ialah bahawa kualiti kehidupan mereka di sana pasti ada banyak perbezaan dengan kualiti kehidupan kita di sini. Bicara mereka, harapan mereka, hati mereka, keimanan mereka, mungkin sahabat-sahabat sekalian, jauh benar bezanya dengan kita yang berada di sini. Ini kemungkinan, sebab kita tak menafikan soal iman ni soal yang tak nampak dengan mata kasar, tuan-puan sekalian, wallahu a'lam. Tapi hari ini kita jadikan satu ruang untuk muhasabah diri kita bersama. Muslimin muslimat yang dikasihi sekalian, bila bercakap soal al-Yahud, tuan-puan sekalian, al-Yahud, yakni Yahudi, satu perkara yang kita harus ingat bahawa mereka tidak pernah redha dengan umat Islam. Mereka tidak pernah redha. Dan ini adalah satu ancaman, satu musuh, satu keadaan yang kita alami, semua orang alami. Yang namanya Muslim, tuan-puan sekalian, akan berhadapan dengan ancaman ini tak kira di mana pun kita berada. Mungkin cabarannya berbeza-beza. Kalau sahabat kita di Gaza, di Palestin, ialah macam mana kita lihat sekarang, Masya Allah, dengan ketenteraannya, pertahanannya. Tapi itu tidak bermakna kita tidak menghadapi cabaran, tuan-puan sekalian. Dalam diam, dalam sedar ataupun tak sedar, perasan ataupun tak perasan, kita juga sedang menghadapi cabaran. Kita juga sebenarnya kena melakukan sebuah pengorbanan dan perjuangan. Kenapa? Sebab al-Yahud, kaum itu, bangsa itu tidak pernah redha kepada kita
sehinggalah kita mengikut gaya hidup mereka. Sampailah kita mengikut cara hidup mereka. Sejengkal demi sejengkal. Ya, maknanya apa? Ya, berlakunya proses yang agak panjang. Sikit demi sikit. Yang penting apa dia? Tetap juga berubah. Daripada sebuah cara hidup yang mengamalkan ya titah perintah Allah, ajaran Allah, daripada sebuah cara hidup yang meletakkan Nabi SAW sebagai kudwah, contoh terbaik kepada kita, maka apa yang berlaku? Akan berlakunya perubahan pada cara hidup tadi. Elok-elok ya kita belajar tentang Nabi SAW. Elok-elok kita nak ikut akhlak Nabi. Ya kita nak ikut ajaran yang disampaikan oleh Nabi SAW. Cara hidup Islam, cara hidup seorang yang beriman kepada Allah. Tiba-tiba sejengkal demi sejengkal tuan-puan sekalian, ianya berganjak. Berganjak kepada apa? Ini cabaran dia. Kita berganjak. Wal-iyazubillah meninggalkan cara hidup Islam, meninggalkan ajaran Islam dan kemudian ya perlahan-lahan berpindah tuan-puan sekalian kepada apa? Ya kepada dengan secara tak sengaja, sedar ataupun tak sedar, kita lebih mendewakan, ya lebih minat, lebih ada cita rasa terhadap sebuah gaya hidup ya yang dipelopori, yang ditaja oleh musuh-musuh Allah. Ini adalah perkara yang kena kita lihat balik kepada diri kita, anak-anak kita. Ya subhanallah tuan-puan sekalian, peperangan itu masih berlangsung. Ya semakin hari semakin sengit tuan-puan sekalian. Apakah kita semata-mata menggunakan sentimen emosi saja untuk berhadapan dengan perkara ini? Ya kita marah, mesti ada kemarahan tersebut ya. Kita sedih, kita kecewa, kita rasa kasihan dan sebagainya. Ya bagus alhamdulillah. Tapi tidak sekadar itu. Ya tidak sekadar itu. Ada sesuatu yang Allah nak tunjukkan di hadapan mata kita. Ada sesuatu yang Allah nak suruh kita fikir dengan akal kita, pandang dengan mata, dengar dengan telinga. Apa dia? Kalau benar kamu benci dengan musuh-musuh Allah itu. Ya kalau benar sakit hati kamu dengan perbuatan kezaliman mereka, lihat. Lihat kehidupan yang kita ada sekarang. Ini adalah satu muhasabah ustazah, sahabat-sahabat, pada diri ustazah sendiri. Lihat. Ya. Apa yang menjadi cita rasa kita sekarang? Apa yang menjadi cita rasa anak-anak kita? Apa yang menjadi gaya hidup keluarga kita? Subhanallah tuan-puan sekalian. Subhanallah. Ya, kalaulah kita tengok satu persatu, ya, apa yang menjadi cita rasa kita? Ustazah sangat rasa malang sahabat-sahabat kalau kita tidak minat untuk mencari ilmu. Kalau kita tak minat membaca, kita hanya dimainkan hanya dengan isu sentimen-sentimen emosi semata-mata. Ya, semata-mata. Maksud Ustazah bukan Ustazah menafikan, tapi semata-mata. Tapi kita tak kembali kepada ajaran agama Allah. Tengok macam mana ayat Quran yang pertama. Iqra' bismi rabbikal ladzi khalaq. Umat ini nak berjaya tuan-puan di dunia dan di akhirat, nak berjaya di dunia, nak berjaya di akhirat dengan ilmu. Dengan ilmu. Ya, bukan dengan dada yang kosong. Kefahaman tak jelas. Ya, kefahaman tak tahu apa dia. Akidah yang tidak sahih contohnya. Maka kalau tidak ada ilmu sahabat-sahabat sekalian, itu hanya mainan emosi semata-mata, sentimen. Ya, ada orang kata ustazah ini bermusim je. Pada ustazah tak apa, bermusim pun tak apa. Ya, daripada tak ada langsung. Tapi kita ambil satu tanggungjawab, pelihara. Pelihara sentimen ini dengan sebaik-baiknya. Pelihara dalam bentuk yang mana? Kita suburkan. Ya, kita isi sentimen tadi dengan apa? Dengan satu penghayatan. Dengan satu rasa tanggungjawab. Kesedaran. Apa dia? Ya, kita mesti memupuknya dengan ilmu. Ilmu apa tuan-puan sekalian? Ilmu memahami agama kita sendiri. Kalau kita sebagai orang yang mengaku sebagai umat Islam, sebagai orang yang beriman, tapi kita tak faham agama kita, maka ia adalah satu kemalangan yang sangat besar. Bawalah anak-anak kita tuan-puan sekalian, bawalah anak-anak kita. Ya, untuk apa dia? Bawalah keluarga kita untuk mencintai agama Allah. Ya, katakanlah pada anak-anak kita supaya mereka rasa berbangga. Wa ana minal muslimin. Sesungguhnya aku adalah daripada golongan orang-orang Islam. Berbanggalah kita lahir, kita hidup sebagai seorang Muslim.
Berbangga dekat sini bukan berbangga dalam bentuk yang buruk sahabat-sahabat, tapi berbangga dalam bentuk kita mensyukuri, kita menghargai nikmat Allah ini. Kita tatang Islam kita dengan memupuk iman. Kita tatang Islam dan iman kita dengan memupuk ihsan. Yang memupuk ketakwaan kepada Allah Azza wa Jalla. Bawalah keluarga kita. Ya, kalau betul kita tak suka ini cara hidup Yahudi ni. Ya, bahkan Nabi pernah tegur kan, bab kebersihan pun Nabi pernah tegur. Ya, jangan biarkan rumah kamu tu berselerak, bersepah, kotor macam rumah orang Yahudi. Itu pun Nabi sebut. Kan, jangan biarkan berselerak, kotor macam rumah orang Yahudi. Tengok tuan-tuan dan puan-puan sekalian macam mana pembuktian yang sebenar-benar. Kalau kita tak suka pada kaum tersebut kerana kejahatan mereka, kerana permusuhan mereka dengan agama Allah, dengan umat Islam, maka kita jangan ikut cara hidup mereka. Bahkan dalam bab kebersihan pun diberikan nasihat, saranan oleh Nabi SAW. Apatah lagi hal-hal yang lain. Sahabat-sahabat sekalian, bermakna bila kita menyebut tentang pengorbanan, tentang perjuangan, kita ada tanggungjawab kita masing-masing, tuan-puan sekalian. Dan bila menyebut tentang pengorbanan dan perjuangan, tidak lain dan tidak bukan, baik mereka maupun kita ada satu tanggungjawab yang sama, ada satu tugasan yang sama, iaitu untuk memperbaharui, untuk memupuk dan menyuburkan keimanan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Itulah satu perkara, sahabat-sahabat sekalian, tolong teliti daripada masa ke semasa. Contoh sahabat-sahabat, kita marah dengan orang tu lah, dengan kaum tu. Kita geram, sakit hati, kita cakap macam-macam. Alhamdulillah, kita masih ada iman. Sebab tu kita rasa marah dengan kezaliman mereka. Tapi kita kena tengok, dah seminggu dah ni. Dah 2 minggu dah, kita marah, kita benci dengan kezaliman mereka. Kita, yang tadilah dengan sentimen tadi, kita tengok apa yang berlaku pada iman kita. Apakah iman kita semakin bertambah? Apakah iman kita semakin subur atau bagaimana? Sahabat-sahabat yang dikasihi sekalian, Ustazah nak membawa kita kepada beberapa potongan ayat Quran. Sebenarnya kalau dalam bab pengorbanan dan perjuangan ni, sebab kita ni sahabat-sahabat bukannya nak berkorban macam mereka, bukan berkorban nak pegang senjata macam mereka, nak terpisah daripada keluarga macam mereka, tak. Kita masih Allah berikan duduk dalam keluarga kita. Itu anak, itu suami, itu isteri. Dan di sana dan di sini kita berkorban. Maknanya apa? Kita sekarang pengorbanan kita dalam bentuk tarik anak kita, tarik pasangan kita, tarik keluarga kita, tarik adik-beradik kita untuk apa? Untuk memahami agama Allah. Untuk menambah dan menyuburkan iman kita kepada Allah Azza wa Jalla. Masya Allah, subhanallah, tuan-puan sekalian, kalau tentera Al-Qassam boleh melazimkan diri mereka untuk baca Al-Quran tak kurang daripada 1 juzuk sehari. Kita lihat bagaimana mereka dalam kubu-kubu mereka, sampai gambarnya kepada mereka, kepada kita, dalam kubu-kubu yang gelap. Kubu tu gelap je tuan-puan sekalian, tak ada terang macam rumah kita sekarang. Dalam kubu yang sempit, yang gelap, yang mungkin panas tuan-puan sekalian, tapi mereka boleh berjamaah sama-sama membaca Al-Quran. Masya Allah, subhanallah. Apakah kita kata, tak apalah Ustazah, saya nak tunggu sampai duduk dalam kubu macam tu baru saya baca Quran. Tak apalah, saya nak tunggu sampai sempit macam tu baru saya baca Quran. Tak apalah, saya nak tunggu sampai saya terpisah daripada keluarga anak-anak saya baru saya nak baca Quran. Apakah itu jawapan yang paling bertanggungjawab yang boleh kita berikan? Atau sahabat-sahabat, alhamdulillah, ala kulli halin wa fi kulli halin, segala puji bagi Allah atas segala keadaan. Allah masih dengan penuh rahmat kepada kita, memberikan kita satu peluang dengan petunjuk daripada Allah Azza wa Jalla dalam keadaan anak masih depan mata, pasangan kita masih berada di keliling kita, sahabat-sahabat sekalian, dan kita masih ada peluang dan kesempatan untuk bersama-sama dengan keluarga kita untuk memperbanyakkan membaca Al-Quran. Ustazah sangat menekankan muslimin muslimat bahawa sekarang adalah waktunya untuk keluarga kita bersama-sama. Jangan mak duduk dalam bilik, ayah duduk dalam bilik, rajin baca Quran tu hanya mak ayah je, anak tak tahu jadi apa. Ataupun anak seorang je rajin baca Quran, kakak, adik, abang, itu bukan tanggungjawab kita.
Bukan macam tu tuan puan sekalian. Sekarang saatnya pengorbanan kita, perjuangan kita. Sikit je. Apa dia? Kebersamaan kita dalam keluarga kita ini. Kebersamaan kita dalam masyarakat yang belum lagi diuji oleh Allah, seperti mana dahsyatnya ujian yang Allah timpakan kepada sahabat-sahabat kita di Palestin, di Gaza khususnya, untuk kita menghargai keamanan ini. Ya, untuk kita menghargai ketenangan ini. Masya Allah, malam-malam kita tak ada diganggu dengan bom dan sebagainya. Malam-malam kita terlalu tenang, sahabat-sahabat sekalian. Malam-malam kita terlalu nyaman, Masya Allah. Apakah di tengah-tengah ketenangan dan kenyamanan, kita tak mampu untuk berjuang dan berkorban, menggerakkan keluarga kita. Ya, untuk apa? Untuk bertaubat kepada Allah. Tak mampu ke sahabat-sahabat? Ustazah tanya pada diri sendiri. Kalau jawapan Ustazah, ya Allah, aku tak mampu, ya Allah. Kalau tak mampu, maknanya apa? Mohonlah dengan Allah. Isti'anah billah. Mohon dengan Allah. Ya Allah, tolonglah ya Allah. Berilah kemampuan kepada aku, ya Allah. Untuk aku ajak keluarga aku. Di tengah-tengah malam kami yang masih nyaman. Di tengah-tengah kehidupan kami yang masih aman. Masya Allah, subhanallah. Ya, elektrik tak terputus pun. Ya, bukan dalam kubur pun. Tak ada bunyi gegak gempita, bom dan sebagainya, senjata. Tak ada, tuan puan. Apakah masih terlalu sukar bagi kita untuk berkorban? Ya, mengorbankan sedikit saja. Daripada tidur kita yang seronok, yang lazat. Daripada kerehatan kita. Untuk bermunajat kepada Allah Azza wa Jalla. Ya, dan kedatangan kita pertama sekali adalah untuk bertaubat kepada Allah Azza wa Jalla. Taubatlah sahabat-sahabat sekalian. Ya, Ustazah bercakap kepada diri sendiri untuk kita memperbanyakkan taubat kita kepada Allah Azza wa Jalla. Sebenarnya muslimin muslimat di pihak Ustazah sendiri kan, kalau macam rasa lemah semangat, ya, rasa lemah iman kan, Ustazah suka sangat baca 2 surah ni. Allahumma salli ala Muhammad. Baca tu bukan dalam maksud baca tilawah, ya, bukan maksud tilawah baca je. Tapi maknanya nak tadabbur. Nak ambil balik kitab tafsir, tafsir Munir dan sebagainya, ataupun tafsir fi Zilalil Quran, tengok balik surah At-Taubah dengan surah Al-Anfal. Kenapa sahabat-sahabat? Kerana dalam surah At-Taubah dan surah Al-Anfal ni, ia ada banyak sangat kisah tentang peperangan, tentang jihad. Jadi bila kita baca tu tuan puan sekalian, Masya Allah, subhanallah, ia sangat memberi inspirasi, semangat kepada kita. Ya, mudah-mudahan menambahkan lagi iman kita untuk kita berjuang, bertarung dengan nafsu dalam diri kita ini. Jadi Ustazah memetik beberapa ayat, ya, tapi Ustazah memilih ayat untuk malam ini adalah daripada surah An-Nisa. Ya, ayat daripada surah An-Nisa, Ustazah baca dulu sahabat-sahabat sekalian ayat yang ke-71. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhalladzina amanu khudhu hidrakum fanfiru thubat. فانفروا ثبات أو انفروا جميعا وإن منكم لمن ليبطئن فإن أصابتكم مصيبة قال قد أنعم الله علي إذ لم أكن معهم شهيدا. Wahai orang yang beriman, bersiap sedialah kamu dan maralah kamu ke medan pertempuran secara berkelompok atau maralah bersama-sama. Benar sahabat-sahabat, ayat ini ya merupakan ayat yang berkait dengan keharusan siap sedia untuk menghadapi musuh, ya, ayat yang berkait dengan tujuan, strategi, adab dalam peperangan dalam Islam. Tapi kita nak memahami ayat ini sahabat-sahabat sekalian dalam konteks kita juga. Ya, kita belum lagi terbuka di hadapan kita, ya, jihad yang seumpama itu. Tapi kita nak mengambil inspirasi, ibrah, hikmah daripada ayat ini, tuan puan sekalian. Cuba kita perhatikan. Wahai orang yang beriman, kena siap sedia selalu. Ya, siap sedia dengan keimanan dalam jiwa kita. Secara yang bagaimana persediaan tersebut? Secara berkelompok, secara bersama-sama. Tuan puan,
Kalaulah untuk mengajak keluarga pun kita rasa, aduh payahnya. Kemungkinan yang di luar lebih payah tuan-puan. Ya, yang kita semakan semeja, yang bersama-sama dalam rumah ni pun aduh payahnya nak mengingatkan. Lalu ketahuilah, percayalah bahawa yang di luar tu pun payah juga. Kalau yang di rumah, yang ada pertalian darah daging, ya, yang kalau kita menyebut tentang keluarga ni pasti ada elemen jasa, budi, terhutang budi lah, ya, berhutang jasa lah. Tapi kalau yang itu pun tak dapat terpengaruh, tak dapat dipengaruhi, yang luar lagi payah sahabat-sahabat. Jadi bila sebut tentang persediaan, ini sama-sama macam yang kita lihat dalam perjuangan Nabi SAW. Bagaimana dakwah Nabi SAW, ya, disebut kepada Nabi dalam ayat Quran bagaimana wa anzir ashiratakal aqrabin. Berilah amaran, berilah ingatan, ya, berilah peringatan kepada ashirah, kepada kaum kerabat kamu yang dekat-dekat. Tengok macam mana gaya dakwah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, mad'u. Tengok macam mana susun atur yang sahabat-sahabat sekalian. Ya, mesti bermula dengan orang yang dekat. Jadi ustazah mengajak kita semua sahabat-sahabat sekalian. Ya, perjuangan kita di sini, pengorbanan kita di sini adalah untuk membentuk keluarga kita, masyarakat kita. Bila sebut keluarga, ustaz tak maksudkan keluarga tu hanya semata-mata anak dan pasangan. Adik-beradik kita tuan-puan. Sepupu-sepupu kita, anak saudara kita. Ya, yang makna dalam lingkungan qarabah kita. Ini adalah satu bentuk persediaan kita bersama-sama. Ya, untuk menentang, menghadapi pelbagai cabaran daripada musuh-musuh Allah. Untuk kita bersiap sedia. Ya, dalam keadaan berkelompok, dalam keadaan bersama-sama, serentak, senada, ya, kesatuan yang bagus. Jadi kita mulakan dengan keluarga kita, saudara mara kita yang terdekat. Masya Allah, subhanallah. Apakah kita tidak boleh melihat, ya, di sebalik pandemik COVID-19 yang pasti semua kita berdoa agar pandemik ini cepat berakhir. Ya, tapi dalam keadaan itulah yang berlaku. Masya Allahu kana wa ma lam yasha' lam yakun. Inilah yang berlaku. Pasti kita tetap, ya, sewajarnya mencari hikmahnya juga. Ya, dalam keadaan semua kita berada di rumah kita masing-masing bersama dengan kaum keluarga, kita sangat terfokus kepada pembinaan dan pembentukan keluarga. Gunakanlah peluang ini sebaik-baiknya sahabat-sahabat sekalian. Gunakanlah peluang ini sebaik-baiknya. Ada masa kita kena bertegas dengan ahli keluarga kita. Ya, di samping disulami kelembutan dan sebagainya. Berperananlah wahai para ayah sebagai laki-laki yang berwibawa. Ya, berperananlah wahai para ibu dengan kelembutan yang ada pada kita sebagai seorang pendidik. Wahai kakak-kakak dalam keluarga, wahai abang-abang dalam keluarga, berperananlah sebagai seorang abang, kakak yang ada seni dalam dakwahnya kepada adik-adik. Buatlah sesuatu. Inilah gambaran pengorbanan dan perjuangan kita dalam skop semasa, skop kita pada hari ini. Kalau kita merujuk kepada ayat yang ke-73, 72, saya dah bacakan ayat tadi, maksud dia. Dan sesungguhnya ada di antara kamu orang yang sengaja memberatkan dirinya, juga memberatkan orang lain daripada turut mara ke medan pertempuran. Lalu jika kamu ditimpa musibah, dia akan berkata, sesungguhnya Allah telah memberikan nikmat kepada aku kerana aku tak ikut sama-sama bertempur dengan mereka. Tengok, ini gambaran yang Allah ceritakan. Ada orang bila panggilan untuk apa, untuk menjaga, maknanya untuk berjuang di jalan Allah, maka dia keberatan. Keberatan tu bukan berlaku pada diri dia saja, bahkan dia pengaruhi orang lain juga supaya tak payah pergilah, berat-berat je lah, ya, duduk sajalah, tak payahlah cepat-cepat sangat, ya, tak payah nak bersegera lah, biar orang lain dululah, kita kemudian tengok apa jadi pada orang lain dulu, baru kita pergi pula. Macam-macam cara. Ini gambaran sikap manusia tuan-puan sekalian. Sekali lagi Ustaz mengatakan, kita bercakap dalam konteks kita sekarang. Jangan dalam perkara-perkara kebaikan sahabat-sahabat sekalian, kita serah biar orang lain mempeloporinya. Kita peluk tubuh dulu, nantilah bertangguh-tangguh. Soal, solat berjamaah, biarlah kita rasa berat, lepas tu orang lain pun kita beratkan juga.
Kita rasa malas, orang lain pun kita pengaruhi juga untuk malas. Ya, ini bukan satu sifat yang sepatut dan sewajarnya berlaku, apatah lagi pada saat sekarang yang sepatutnya kita mengambil hikmah dan ibrah yang besar pada perkara yang berlaku ya dalam dunia hari ini, tuan-puan sekalian. Sehingga kan dalam Quran sebut orang yang tak pergi dalam pertempuran bila dia lihat macam-macam yang berlaku pada sahabat-sahabat mereka, yang terbunuhnya, yang lukanya ya dan sebagainya, lalu mereka berkata, apa mereka kata? Qad an'ama Allahu alayya idh lam akum ma'ahum syahida. Sesungguhnya Allah telah memberikan nikmat kepadaku kerana aku tidak ikut bersama dengan mereka. Sudahnya bila tengok orang lain ya menghadapi musuh, orang lain tercedera, orang lain terkorban, orang lain hilang, musnah harta benda dan kita masih ada semua tu, contohnya ya orang tu masih ada semua sebab dia tak ikut sekali dan dia kata, tengok Allah bagi nikmat pada aku. Maknanya aku terselamat daripada ikut kamu dan terselamat daripada segala keadaan ujian yang kamu hadapi. Ini gambaran Masya Allah yang rasa-rasa macam, kita rasa macam ayat-ayat seumpama ini macam dekat je dengan hidup kita. Entah kita pun ada cakap macam tu. Ya, padahal subhanallah orang-orang yang berkorban dan berjuang di jalan Allah adalah dalam sebuah nikmat yang sangat besar. Dalam sebuah nikmat, kelazatan, keindahan yang sangat besar. Ya, kita yang tenggelam lagi dengan penyakit wahan. Kan, ya Nabi sebut, orang Islam tu ramai akhir zaman ya, tapi dia perkotak-katikkan. Ramai macam buah dekat lautan, tapi tak ada kekuatan. Ya, tak ada nilai yang boleh dibanggakan. Kenapa? Kerana diserang dengan penyakit wahan. Apa dia penyakit wahan? Penyakit wahan adalah hubbud dunya, cinta kepada dunia, wa karahiyatul maut, dan benci kepada kematian. Jadi kalau ada dua penyakit ni tuan-puan sekalian, ini adalah satu kemalangan, bencana yang amat besar kepada diri kita, keluarga kita, masyarakat kita. Ya, ini adalah bencana yang sebenar-benarnya. Adapun yang sedang bertempur di jalan Allah, yang sedang berjihad di jalan Allah, Masya Allah, Subhanallah, Allah sedang membentangkan kepada mereka ya kelazatan, kenikmatan, sebuah kehidupan yang akan kembali kepada Allah insya-Allah, yang mungkin direzekikan syahadah, ya kemenangan dalam bentuk syahadah, mati syahid, atau kemenangan dalam bentuk kemenangan yang Allah berikan di atas dunia lagi. Wallahu a'lam. Muslimat sekalian, kalau kita nanti sahabat-sahabat boleh tengoklah surah An-Nisa ya daripada ayat yang ke-71 sampailah ke ayat yang ke-76. Ya, ayat-ayat ni masya-Allah subhanallah tuan-puan sekalian, sangat memberi inspirasi kepada kita selain daripada surah yang saya sebutkan tadi ya, surah At-Taubah dan surah Al-Anfal. Kita baca tadabbur, kita bangun qiyam, kita baca surah-surah tersebut insya-Allah tuan-puan sekalian, ataupun kita buat sikit tadabbur ringkas-ringkas dengan anak-anak kat rumah surah-surah tadi ya. Masya-Allah subhanallah, dia memberi semangat kepada kita untuk apa? Kita berkorbanlah di jalan Allah. Ya, berjuanglah di jalan Allah pada kadar yang sesuai dengan keadaan kita sekarang. Ya, maknanya apa dia? Kita nak mujahadah dengan nafsu kita. Ya, kita nak fastabiqul khairat, nak berlumba-lumba buat kebaikan tuan-puan sekalian. Masya Allah subhanallah. Ya, nak berlumba-lumba bila solat, nak solat pada awal waktu. Sebab apa? Sebab Allah paling cinta. Amalan yang sangat Allah cintai adalah solat pada awal waktu. Ya, mungkin kita nak tengok macam-macam perkembangan, macam-macam tuan-puan perkembangan. Tapi subhanallah tuan-puan sekalian, Quran lah perkembangan yang sebenar. Ya, Al-Quran lah perkembangan yang sebenar. Sampaikan ini satu muhasabah ustazah pada diri sendiri lah ya. Tanya kat diri sendiri, kamu suka sangat tengok handphone, tengok media sosial ke, tengok Facebook ke, tengok Instagram ke, tengok Google ke apa benda, apa yang kamu nak tengok? Tanya kat diri sendiri ni, apa yang kamu nak tengok? Kita jawab kan? Kita jawab nak tengok perkembangan. Nak tengok perkembangan. Maknanya macam-macam perkembangan lah. Ada orang nak tahu perkembangan konflik, apa yang berlaku dekat Palestin, alhamdulillah. Ya tuan-puan sekalian, bagus. Maknanya di sana ada perkara yang positif, yang bermanfaat. Tapi ada orang tuan-puan nak tengok perkembangan apa? Perkembangan fashion. Perkembangan apa? Hiburan. Perkembangan apa? Gaya hidup
artis-artis pujaan. Perkembangan apa? Perkembangan gaya hidup yang berlaku di dunia moden hari ini. Perkembangan apa? Perkembangan apa jadi pada rumah tangga orang. Ada perkembangan juga kita nak tengok, tapi perkembangan yang sebenarnya tak ada kaitan urusan pun dengan kita, tuan puan sekalian. Kita nak tahu cerita orang. Mungkin ini satu muhasabah kepada ustazah juga dan kepada kita semua. Sedangkan subhanallah, kalau kita katalah sebab kita nak tengok perkembangan pengetahuan, perkembangan ilmu, ya, kita pun akan selongkarlah Google, search macam-macam, tapi kita terlupa sahabat-sahabat bahawa kalau kita nak perkembangan ilmu yang sebenar-benar yang paling dalam, Al-Quran. Ya? Kalau kita nak tahu macam mana cara hidup musuh-musuh Allah, Allah ceritakan dalam Quran untuk jadi sempadan. Kalau kita nak tahu macam mana kehebatan orang-orang yang dikasihi oleh Allah, juga dalam Al-Quran. Masya Allah, subhanallah. Dalam Al-Quran adalah ilmu yang tak pernah habis, sahabat-sahabat sekalian. Ya, tolong alihkan perhatian kita daripada perkara-perkara yang negatif tersebut. Ini pengorbanan yang harus kita lakukan. Pujuk diri kita, pujuk anak-anak kita, keluarga kita. Mari kita berikan masa untuk memahami Al-Quran, agama Allah. Ya, dan kemudian kita nak berada pada satu tahap untuk fastabiqul khairat, berlumba-lumba dalam melakukan perkara-perkara kebaikan. Bahkan subhanallah, tuan puan sekalian, dalam masa yang sama kita nak tazkiyatun nafsi, nak membersihkan hati kita yang paling dalam ni, tuan puan sekalian, daripada karat-karat mazmumah. Sebab bila karat-karat mazmumah yang ada dalam hati kita, maka inilah gambaran hati yang di dalamnya akan diisi dengan penyakit-penyakit seperti hubbud dunia wa karahiyatul maut tadi. Cinta kepada dunia dan bencikan kematian. Gambaran-gambaran yang ustazah sebut pada malam ini sebenarnya, tuan puan sekalian, adalah untuk memberikan kesedaran kepada kita semua bahawa urusan ini adalah urusan yang takkan pernah mampu kita lakukan kecuali dengan memohon pertolongan Allah. Bila sebut, tak boleh buat semua ni ustazah kecuali nak kena minta tolong dengan Allah. Benda ni semua berat ni ustazah. Nak bawa anak keluarga saya semua ni berat. Ya, tuan puan. Ustazah mengakui benda ni benda yang berat. Sebab tu tadi Ustazah katakan, tidak akan mampu kita lakukan kecuali dengan pertolongan Allah. Lalu apa kita nak buat? Yang kita nak buat adalah menghidupkan malam dan siang kita juga, tuan puan, dengan apa? Dengan ketaatan kepada Allah, dengan doa, istighatsah. Minta betul-betul, munajat sungguh-sungguh, taubatan nasuha. Dosa kita banyak. Yang kita sedar tak sedar, yang sengaja ataupun tak sengaja, menangis betul-betul. Kita semua sekarang dalam rumah masing-masing, bekerja pun daripada rumah. Jadi insya-Allah, tuan puan sekalian, boleh saja kita nak bangun awal sikit, pukul 5 pagi. Rasa tak sedap kalau tak bangun awal, kalau tak gunakan waktu sahur untuk istighfar kepada Allah, kalau tak mohon kepada Allah, tak munajat kepada Allah agar Allah selamatkan keluarga kita, masyarakat kita, untuk kita istighatsah. Untuk kita mohon sungguh-sungguh kepada Allah Azza wa Jalla. Sebab kita tak mungkin boleh lakukan pengorbanan ini, perjuangan ini yang kita sebut tadi, mujahadatun nafsi, nak berjuang ni je, nak berjuang lawan nafsu, nak berjuang supaya nak ubah cara hidup kita kepada kehidupan yang telah ditunjukkan oleh Nabi SAW. Nak ubah hidup kita ni supaya memberikan tumpuan kepada ilmu-ilmu yang mendekatkan diri kita kepada Allah. Perkara-perkara ni yang kita nak ubah ni, yang menuntut kepada pengorbanan dan perjuangan. Jadi kita minta kepada Allah supaya apa? Ya Allah, mudahkanlah untuk kami, ya Allah. La haula wa la quwata illa billahil aliyul azim. Tuan-tuan dan puan-puan sekalian, ustazah bagi contoh lah, bagi contoh. Masa ustazah baca satu kitab, baca satu buku, Masya Allah, tuan-puan sekalian, bacalah cerita tentang Perang Badar. Sebenarnya cerita pasal Perang Badar ni kerap sangat dah dengar, kerap sangat dengar. Baru je lepas dengar. Biasa kalau bulan Ramadan je kan, dengarlah cerita pasal Perang Badar kan, sahabat-sahabat sekalian. Tapi Masya Allah, bila kita dalami lagi, kaji lagi, Masya Allah,
menjiwai lagi tentang peperangan Badar contohnya, dia memberikan satu semangat ya yang segar kepada kita. Supaya apa? Supaya kita jadi lebih kuat ya untuk berjuang di jalan Allah dalam bentuk yang Ustaz maksudkan tadi. Berjuang dengan hawa nafsu, berjuang untuk amar ma'ruf nahi mungkar, berjuang untuk menyebarkan dakwah, mengajak manusia ramai-ramai ke jalan Allah. Ia berjuang untuk menyebarkan kasih sayang, keprihatinan, kebajikan, ya sesama masyarakat kita. Cakna dengan nasib umat-umat Islam di serata dunia. Ya, keluarkan infak sedekah, fastabiqul khairat, berlumba-lumba buat baik. Tapi semua yang kita sebutkan itu memerlukan kepada sebuah kekuatan. Ya, jadi tadi saya bagi contoh ya bila membaca tentang kisah perang Badar. Contohnya sahabat-sahabat sekalian, Nabi SAW ya bila dah demikian keadaan tengok dalam peperangan Badar tu ya mereka ni mengharapkan bertemu tu dengan kafilah perniagaan. Jadi kafilah perniagaan ni mana ada persenjataan kan ya, jadi macam businessman je lah. Tapi yang datang adalah tentera bersenjata tuan-puan sekalian. Sedangkan di kalangan umat Islam tak ramai pun ya. Nak dibandingkan dengan tentera yang dipimpin oleh Abu Jahal ketika itu. Jadi Nabi SAW telah meninjau pandangan para sahabat. Macam mana agaknya pandangan para sahabat ni nak bertempur ni dengan apa ni? Bukan dengan tentera yang diharapkan, bukan dengan kumpulan yang diharapkan, bukan kumpulan yang lemah-lemah ni. Ni kumpulan yang datang ni memang hebat persenjataan mereka. Memang penuh dengan dendam kesumat pada umat Islam ni. Jadi Nabi nak tinjau pandangan daripada para sahabat. Kita tengok sahabat-sahabat kekuatan yang sahabat-sahabat miliki. Salah seorangnya adalah Al-Miqdad bin Al-Aswad radhiyallahu an yang berkata, "Ya Rasulullah, imdi arakallah fanahnu ma'ak." Wahai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, teruskan saja apa yang telah ditunjukkan kepadamu oleh Allah, kami akan bersama-sama denganmu demi Allah. Ini adalah keteguhan yang ada pada Al-Miqdad bin Al-Aswad radhiyallahu an. Kami tidak berkata, wallahi la naqulu laka kama qalat Banu Israel li Musa. Demi Allah, wahai Rasulullah, kami takkan berkata kepada kamu seperti mana Bani Israel cakap pada Nabi Musa. Apa Bani Israel cakap pada Nabi Musa? Idhhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun. Mereka berkata kepada Nabi Musa, kamu jelah pergi wahai Musa bersama dengan Tuhan kamu. Berperang jelah kamu berdua. Kami nak tinggal kat sini saja, duduk-duduk saja. Ini adalah kata-kata segelintir Bani Israel pada Nabi Musa. Jadi kata Miqdad, kami takkan cakap macam tu wahai Rasulullah. Kamu ikut saja apa perintah Allah. Inna fanahnu ma'ak, kami akan sentiasa bersama dengan kamu. Walakin idhhab anta wa rabbuka faqatila inna ma'akuma muqatilun. Sebaliknya kami katakan, pergilah kamu bersama Tuhanmu, kami pasti akan ikut bersama-sama dengan kamu. Maka demi Tuhan yang membangkitkan kamu dengan kebenaran. Fawalladhi ba'athaka bilhaqqi law sirta bina ila barkil ghimadi lajaladna ma'aka min dunihi hatta tablughah. Kalau engkau berjalan dengan kami sampai ke Birkul Ghamad, maknanya, ya Rasulullah, sampaikan kalau engkau berjalan nanti sampai ke satu daerah namanya Birkul Ghamad. Kat mana? Nun dekat Yaman. Sirta bina lajaladna ma'ak, nescaya kami akan ikut kamu wahai Rasulullah. Sejauh itu pun kami akan ikut walau apa pun yang terjadi kepada kami. Inilah keimanan dan ketaatan yang ada pada seorang sahabat yang telah pun Nabi tinjau apa pandangan sahabat ni bila diajak untuk bertempur dengan musuh Allah.
Mikdad kata, buat saja, kami akan ikut, ya, apa pun keadaan, kami tak kira apa terjadi, kami akan tetap bersama dengan Allah dan Rasul. Sahabat-sahabat, ya, kita bukan nak ngajak pergi perang ni. Kita nak berjuang, menggerakkan hati kita bila datangnya rasa malas nak solat jemaah. Rasa malas nak solat awal waktu. Rasa malas nak tahajud. Rasa malas nak solat duha. Rasa malas nak keluar sedekah. Rasa malas nak dakwah amar ma'ruf nahi mungkar. Rasa malas nak berakhlak dengan akhlak yang mulia. Ya, ketika mana kita ni kena tinggalkan perkara-perkara dosa dan maksiat, buang sifat-sifat yang mazmumah, itu pun kita rasa malas, itu pun kita rasa lemah, itu pun kita rasa tak berdaya, maka katakanlah kepada diri kita, belajarlah daripada kekuatan golongan-golongan, ya, yang kita patut menjadikan mereka sebagai contoh kepada kita dalam kekuatan, pengorbanan dan perjuangan. Ya, Nabi yang suruh kita, tuan-puan, Allah dan Rasul yang suruh kita solat fardu, ya, jaga ibadah-ibadah tersebut, lakukan amal-amal soleh, taat kepada Allah, taat kepada Rasul. Ini perintah Allah dan Rasul. Kita patut kata macam Mikdad kata, apa pun ya Rasulullah, kami akan usahakan, kami akan cuba buat. Ya, sejauh mana pun perjalanan, segetir mana pun yang dilalui, kami akan bersama dengan kamu dan kami tak peduli pun apa yang terjadi kepada diri kami. Tapi sahabat-sahabat, kekuatan itu yang mungkin kita tidak ada. Sebab itu muslimin muslimat, ya, jalan ataupun cara yang harus kita lakukan sekarang, ya, adalah kembali kepada agama Allah, memahami agama Allah, ya, memahami Al-Quran, balik kaji kepada sunnah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ya, di samping kita menjalankan segala amanah sebagai khalifah Allah, ya, memakmurkan muka bumi Allah ini dengan segala perkara yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla. Dengan Allah kita semakin taat, dengan manusia, sesama manusia kita terus menaburkan manfaat, ya, memberikan kemudahan dalam sebuah kehidupan yang diredai oleh Allah Azza wa Jalla. InsyaAllah, amin amin ya rabbal alamin. Sahabat-sahabat sekalian, ya, Ustazah sekali lagi mengucapkan jutaan terima kasih kepada urus setia program kita, ya, kepada surah Al-Barakah, Menara Berkembar Bank Rakyat, dan tuan-puan sekalian, fastabiqul khairat, bersegeralah dalam perkara kebaikan, ibadah korban yang secara jelas, ya, dengan perkataan korban tadi, iaitu satu ibadah sunat muakkad, sunat yang dituntut, ya, untuk kita lakukan penyembelihan, ya, pada hari-hari yang tertentu tadi, untuk kita mendekatkan diri kita kepada Allah. Ini sewajarnya satu ibadah yang mesti kita sambut, ya, dengan penuh keterujaan, dengan penuh kesediaan. Walaupun mungkin, ya, beberapa bulan lagi, ya, mungkin 2 bulan lagi untuk Hari Raya Aidil Adha, tapi persediaan kita lebih awal, ya, kita prepare untuk itu, dan insya-Allah kita boleh sama-sama dengan surah Al-Barakah, Menara Berkembar Bank Rakyat, untuk menguruskan, ya, ibadah korban kita pada tahun ini. Jadi tuan-puan sekalian, jangan teragak-agak untuk menghubungi nombor yang tertera pengurusan korban surah Al-Barakah, Menara Berkembar Bank Rakyat. Ya, mudah-mudahan dengan ibadah korban yang kita lakukan nanti, insya-Allah, mudah-mudahan, ya, bertambahlah ketakwaan kita kepada Allah Azza wa Jalla. Sama-sama kita beristighfar kepada Allah. Astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim, astaghfirullahalazim li wa lakum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kita tangguhkan dengan suratul As dan tasbih kafarah. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma salli ala Muhammadin nabil ummi wa ala alihi wa sahbihi wa sallimi. Air matamu
mengalir laju, perlu membasah tubuh dan baju. Jihadmu sehabis usia tenaga, belum jua puas hingga umat di syurga. Ujian rataan jiwamu, memilih bersama fuqara masakin. Nikmat dunia kau sungguh berpada, wahai insan mulia ya Rasulullah. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih, kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah yang Maha Esa, yang wujud ada, tidak mensiakan segalanya. Kau bersembah karenanya, disambut semua dengan puji-pujian. Allah yang Maha Kuasa, tak dibiarkan dirimu dihina. Kau dimuliakan sebagai kekasih, kekasih Allah yang Maha mencintai. Allah memi'rajkanmu, melihat nur yang mulia. Allah memi'rajmu, melihat syurga dan kenikmatannya. Allah memi'rajmu, menitip hadiah salat. Allah memi'rajmu, merawat duka, meneguhkan jiwa.